Tindakan Sarawak meneruskan sambutan Ambang Tahun Baharu 2023 bukan bermakna kerajaan negeri itu tidak prihatin terhadap bencana banjir yang melanda ketika ini. Ini kerana bencana itu berlaku setiap tahun dan segala persiapan untuk berhadapan dengan bencana terbabit sudah dilakukan, termasuk peruntukan bantuan kepada mangsa-mangsa yang terjejas. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, kejadian bencana banjir tidak seharusnya dijadikan alasan untuk membatalkan sebarang sambutan Ambang Tahun Baharu di Sarawak. Jelasnya, walaupun bersimpati dengan musibah yang menimpa mangsa banjir, banyak perkara yang berlaku sepanjang tahun 2022 yang layak untuk diraikan menerusi sambutan Ambang Tahun Baharu. No doubt, I do agree. There's big flood happening, but floods happen every dalam tiap-tiap tahun. Does it mean that tiap-tiap tahun we should not be celebrating countdown? Because kita tahu tiap-tiap tahun, ujung tahun memang monsoon. Should it be next year we don't celebrate or tidak? I'm not trying to counter, but I still feel that there's nothing wrong in celebrating, but we tone down. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menghadiri rumah terbuka Christmas Gereja Anglikan di Kuching yang turut dihadiri Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Terdahulu, sambutan Ambang Tahun Baharu 2023 peringkat negeri Sarawak dijadual berlangsung di Tebingan Kuching tengah malam 31 Disember ini. Bagaimanapun, lokasi terbabit tukar ke Stadium Perpaduan Kuching sebagai menyahut seruan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mahukan sambutan Ambang Tahun Baharu 2023 dibatalkan atau disambut pada skala kecil.